Mengapa kita terpaksa menghadapi ancaman penyakit yang lebih teruk walaupun bidang sains dan perubatan semakin canggih? Kajian menunjukkan kebanyakan penyakit yang dihadapi oleh orang zaman sekarang merupakan penyakit yang boleh dielakkan. Justru itu, kita mula mementingkan pemakanan dan senaman, tetapi kita masih mengabaikan tidur yang lebih penting. Penyelidikan oleh Persatuan Tidur Amerika Syarikat menunjukkan peratus kematian orang yang tidur kurang daripada 4 jam sehari adalah 180% lebih tinggi daripada orang yang tidur 7 hingga 8 jam sehari. Walaupun kita menghabiskan 1/3 daripada jumlah masa dalam sehari untuk tidur, tetapi kita tidak sanggup menggunakan 1/10 daripada jumlah wang kita untuk membeli tilam yang membawa tidur yang berkualiti kepada kita. Tidur yang berkualiti dapat menghilangkan keletihan, meningkatkan kecergasan otak, imunisasi, pembesaran dan kecantikan. Sungguh pun ramai orang sedar akan kepentingan tidur, tetapi mereka masih tidak sedar akan kepentingan tilam. Setiap orang mempunyai pertimbangan yang berbeza apabila membeli tilam. Ada yang mementingkan harga, kelembutan, bahan buatan atau luaran tilam. Sebenarnya, kita harus memilih tilam yang sesuai dengan keperluan badan kita dan bukannya memaksa badan kita menyesuaikan diri dengan tilam yang dibeli. Bagaimanakah tilam yang tidak sesuai mengakibatkan penyakit kronik? Jika badan kita tidak mendapat sokongan yang baik semasa tidur, badan kita mungkin akan berada dalam keadaan yang tidak tepat, lalu mengakibatkan saraf mengalami tekanan sepanjang masa. Ini menyebabkan organ tidak dapat berfungsi dengan sempurna. Untuk mengatasi masalah ini, kita seharusnya memilih tilam yang sesuai. Hasil kajian menunjukkan 80% daripada penyakit kronik seperti sakit belakang, kekebasan kaki dan tangan, pening kepala, insomnia diakibatkan oleh tekanan ke atas saraf. Tilam yang macam mana membolehkan kita bebas daripada masalah kesihatan? Penyelidikan perubatan telah membuktikan tilam air dapat memberi keseimbangan kepada rangka dan mengurangkan tekanan pada otot. Pengaliran darah lebih lancar kerana tidur terapung memberi sokongan penuh pada seluruh badan kita. Apabila kita tidur atas tilam, beban akan tertumpu pada beberapa bahagian iaitu kepala, bahu, bahagian punggung, betis dan tumit. Oleh yang demikian, bahagian-bahagian tersebut terpaksa menanggung beban yang berlebihan. Tekanan yang boleh ditanggung oleh setiap bahagian badan kita ialah 35 mm merkuri. Tetapi, apabila tidur di atas tilam biasa, bahagian badan kita terpaksa menanggung tekanan sebanyak 80 mm merkuri. Ini menyebabkan pengaliran darah bahagian yang menanggung tekanan yang berlebihan akan tersekat. Jika tidur di atas tilam air, tekanan yang ditanggung oleh setiap bahagian badan tidak melebihi 25 mm merkuri. Ini merupakan perbezaan yang paling ketara di antara tilam air dengan tilam biasa. Pesakit yang berbaring di atas katil dalam jangka masa yang panjang mudah mendapat kudis kerana tekanan ke atas badan mengakibatkan kematian sel badan. Walau bagaimanapun, hasil kajian oleh Joseph Timmers, Paul Harper dan Joyce Reco dari Kolej Perubatan Universiti Maryland membuktikan manfaat tilam air kepada pesakit berkudis. Ramai orang mempunyai pandangan yang tidak tepat tentang tilam air sebelum ini. Informasi di sini akan membetulkan pandangan anda terhadap tilam air. Kini, tilam kesihatan Oka membawa tidur yang lebih sihat, bersih dan selesa kepada anda. Selain daripada tidur dengan sihat, ramai orang juga mementingkan tempat tidur yang bersih. Malangnya, iklim Malaysia yang lembap memudahkan pembiakan hama-hama pada tilam yang telah lama digunakan. Cara menjemur tilam di bawah matahari bukan sahaja tidak bermanfaat, sebaliknya akan menggalakkan pembiakan hama-hama. Contoh habuk yang dikumpulkan oleh penyelidik tempatan dari bangunan telah menunjukkan kenyataan yang mengejutkan, iaitu setiap gram habuk mengandungi berpuluh-puluh ribu ekor hama. Hama merupakan mikroorganisma yang tidak dapat dilihat melalui mata kasar. Ia hanya sebesar 0.02 hingga 0.03 milimeter. Kulit badan kita yang tanggal setiap hari mampu menyara sejuta ekor hama-hama. Sisa buangan hama-hama ini merupakan punca penyakit seperti asma, kulit, sistem pernafasan dan sesak nafas. Penggunaan tilam kesihatan Oka dapat mengelakkan ancaman hama-hama kerana pelapiknya mudah dibersihkan dan tidak berbau busuk. Tilam yang terlalu lembut atau keras tidak sesuai untuk tidur yang sihat dan selesa. Oleh itu, tilam kesihatan Oka mengubah struktur dan bahan buatan demi memenuhi keperluan tidur yang sihat. Dengan ini, keadaan tilam melengkung tidak akan berlaku. Penggunaan tilam kesihatan Oka dapat memberi tidur yang lena dan selesa kerana ia bukan sahaja mengurangkan tekanan yang ditanggung oleh badan tetapi juga membolehkan pengaliran darah yang lancar.
kurangkan gerakan anggota badan semasa tidur. Dengan ini, badan kita akan mendapat rehat dengan sempurna. Satu lagi keistimewaan tilam kesihatan Oka ialah ia mempunyai alat pemanas di mana suhunya boleh diubah mengikut kehendak pengguna dari 24 darjah Celsius hingga 38 darjah Celsius. Kelembutan tilam kesihatan Oka juga boleh ditentukan mengikut kehendak pengguna. Satu tilam boleh memiliki kelembutan yang berbeza untuk menyokong berat badan yang tidak sama. Siapakah yang memerlukan tilam kesihatan Oka? Orang ramai yang mementingkan kesihatan badan boleh mendapat rehat yang sebenar jika tidur di atas tilam kesihatan Oka. Mengikut laporan yang dikeluarkan oleh University Hospital, tilam air boleh membawa manfaat kepada pesakit rangka, pudis, rheumatis, arthritis, sakit belakang, insomnia, neurosis, sakit otot dan sebagainya. Tilam kesihatan Oka yang boleh dikawal suhunya membolehkan pengaliran darah yang baik dan mengurangkan kesakitan mereka. Kajian perubatan menunjukkan tilam air dapat mengurangkan kesakitan belakang, pening kepala dan sembelit wanita yang mengandung. Orang yang bekerja dalam masa yang panjang, remaja yang sedang membesar, kanak-kanak juga sesuai untuk tidur di atas tilam air. Tilam air juga dapat merapatkan hubungan suami isteri. 我本身有这个睡觉时候有睡到有时候不小心会弄到颈项扭到的问题了。自从我使用 Oka 水枕头之后，这个问题就完全的改善了了。 Oka 保健床俾我瞓到好舒服，好凉爽。 I used to have a backache problem. Once I bought this Oka waterbed, now I feel very soothing. 我睡了不会慌，不会腰酸骨痛。用了 Oka 保健床，让我觉得一种清新凉爽的感觉，让我每天都充满着希望。凡有内热湿化者。 夜晚睡不安宁，就常引起心烦不安啊，全身骨头酸痛，而导致我们失眠。我建议睡此保健床，它能清热散火，调节我们的体温，对调理保健有很好的改善疗效。欧美许多的专家都把睡眠摆在健康三大要素的第一位，所以。 正确的睡姿及酣熟的睡眠对健康有很大的益处。如果可以好好的利用水的流动性及浮力，然后就可以将身体的重量分配到床的各个角落，那就可以达到优质的睡眠。Tilam kesihatan Oka lebih tahan lama jika dibandingkan dengan tilam biasa. Jangka hayatnya selama 20 tahun kerana menggunakan bahan buatan PVC yang bermutu tinggi. Perkhidmatan selepas jualan kami akan membantu anda menjalankan kerja pembersihan dan penyelarasan kelembutan tilam setiap tahun. Di samping itu, kami juga memenuhi keperluan kehidupan seharian yang berbeza dengan menawarkan bantal air, alas kerusi dalam kereta, alas kerusi pejabat, sofa air dan sebagainya. Oka juga menawarkan perkhidmatan rekaan khas mengikut kehendak pelanggan. Tidur yang baik dan sempurna bergantung kepada kualiti dan bukan jangka masa tidur. Oleh itu, untuk memulihkan keletihan, tidur yang baik adalah penting. Oka sentiasa memberi anda tidur yang sehat, bersih dan selesa. Untuk keterangan lanjut, sila hubungi 03 9543 3228.